Hai korang, kembali lagi dalam Rasa Flik. Dalam video kali ni, kita orang nak tunjukkan satu resepi kuih kukus yang manis-manis dan comel-comel gebu gitu, iaitu apam bercorak. Tekstur dia yang gebu bervisualkan corak buah-buahan memang memikat selera lah. Jomlah buat. Mula-mula masukkan 2 biji telur, 1 cawan gula, dan 1 sudu kecil overload ke dalam pengisar. Overload akan buat apam korang jadi lagi gebu. Tutup pengisar dan kisarkan campuran 2 biji telur, 1 cawan gula dan 1 sudu kecil overload sehingga kembang. Kembang macam ni tau. Tuangkan campuran tadi ke dalam mangkuk yang telah disediakan. Kemudian korang tambahkan 2 cawan tepung naik sendiri yang telah diayak. Tapi korang masukkan 1 cawan dulu. Gaul rata. Masukkan pula 1 cawan susu segar. Tetapi korang masukkan setengah je dulu susu. Jangan pakai susu lain tau. Kalau tak, apam korang takkan kembang. Masukkan setengah dari 1 baki tepung. Dan masukkan pula baki susu yang masih tinggal. Pastikan tepung dan susu dimasukkan secara berselang-seli untuk memastikan campuran betul-betul sebati. Kemudian bahagi adunan kepada beberapa mangkuk. Masukkan pewarna makanan kuning ke dalam mangkuk yang pertama. Kacau rata. Tambahkan pewarna hijau ke dalam mangkuk yang kedua dan kacau. Letakkan pewarna makanan ungu ke dalam mangkuk yang ketiga. Kacau-kacau. Dan masukkan pewarna makanan merah ke dalam mangkuk yang keempat. Jangan lupa untuk kacau rata. Masukkan piping bag di dalam gelas. Dan tuangkan adunan warna kuning ke dalamnya. Tuang sekadar mencukupi. Lakukan perkara yang sama kepada adunan warna yang masih tinggal. Sediakan acuan lompang dan letakkan paper cup di dalamnya. Kalau korang nak tahu, acuan lompang ni untuk mengekalkan bentuk apam kita. Licitkan sedikit adunan berwarna ke dalam paper cup. Masukkan sedikit jam beri biru.